wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah, kita mulakan dengan baca Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, sidang hadirin hadirat mudah-mudahan dirahmati diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat daripada kitab Tajzib Atraful Hadis muka surat 324 hadis yang ke-99. Baik, tuan-tuan ikut saya baca hadis yang ke-99. Mani betulia bil qada'i bainal muslimin falya'dil bainahum fi lahzihi wa isyaratihi wa maq'adihi wa majlisihi. Baik, hadis ini adalah hadis riwayat Ad-Daruqutni. Baik, Nabi berkata, man, siapa? Jadi malam ni dapat man pun jadi. Apa makna man? Man maknanya siapa. Jadi balik rumah sehari, kalau isteri tanya, Ustaz Kazim ajar apa? Man. Benda tu siapa? Udah lah. Kalau man pun tak dapat leceh benar tuan-tuan kita ni. Mani betulia, siapa yang diuji, yang dibalakkan, yang diuji, bil qada'i bainal muslimin, dengan memegang jawatan qadi di antara orang-orang Islam, falya'dil, maka hendaklah dia berlaku adil, bainahum fi lahzihi, di dalam pemandangannya, wa isyaratihi, dan isyaratnya, wa maq'adihi, dan tunjuknya, wa majlisihi, dan tempat duduknya. Baik, hadis yang pertama yang kita baca malam ni, Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan pada kita, siapa-siapa yang diuji dengan ujian memegang jawatan, mani betulia bil qada'i bainal muslimin, dia jadi tuan qadi, dia jadi hakim, dia jadi pemerintah, maka kata Nabi, falya'dil bainahum, maka hendaklah dia berlaku adil di kalangan mereka, fi lahzihi, pada pemandangannya. Bukan senang tuan-tuan nak jadi qadi, nak jadi hakim, buat tak betul eh? Bukan setakat dunia jadi kelang kabut, dia tu sampai akhirat jadi kelang kabut. Kita hidup di dunia ni tuan-tuan, banyak perumpamaan dia. Banyak kali kita terlepas sesuatu benda dalam dunia. Misalnya test lesen memandu. Bila kita nak test lesen memandu tu, betul-betul buat, takut tak lulus. Takut tak lulus. Nak sebut takut tak pas kan parti politik pula. Kita sebut tak lulus dah senang. Takut tak lulus. Buat betul-betul. Ada yang lulus, ada yang fail. Kalau kita fail dalam dunia dengan tidak ada lesen, ada masalah ke kita? Tak ada. Ni orang ramai dalam surau ni, bukan ada lesen, buat motor lepas, pergi ke Ipoh lepas, Ahmad Said lepas, Sungai Kati lepas. Kalau tak ada lesen, kita boleh naik teksi, naik Grab pun masalah. Tuan-tuan di sini ramai tak ada SPM.
anak nak ambil SPM, mak pak pesan siang malam, belajar elok-elok, kamu jawab elok-elok, mak puasa, ayah puasa sunat, anak nak SPM. Berapa ramai Tok Wan kita tak ada SPM, hidup elok. Ini namanya dunia. Tetapi peluang kita hidup dalam dunia ni hanya sekali. Kalau habis dunia ni kita mati, tak ada lah, tak ada peluang. Kalau SPM kita ada return balik. Kalau tak lulus lesen memandu, kita boleh ambil berkali-kali. Ada orang yang fail SPM tu sampai ketua dia ambil. Yang tak lulus lesen memandu berulang-ulang ambil. Tapi dunia kalau fail yang ni, mati dia tak boleh ulang balik. Tak boleh duduk dalam kubur tu minta kat malaikat return. Malaikat hantarlah balik saya kat Mat Said. Apa nak buat? Saya nak betulkan balik apa yang tak betul. Dah terlambat. Sebab itu waktu kita hidup dalam dunia ni, buat betul-betul. Buat ibadat betul-betul. Semayang betul-betul. Jadi orang baik sungguh-sungguh. Jadi orang yang hamba Allah sungguh-sungguh. Kalau mati lepas ni tak apa. Ni masalah kita ni semayang main-main. Sat semayang, sat tak semayang. Ikut suka. Agak-agak masa lapang semayang. Agak-agak malah lebur. Tak mau macam tu. Menuntut ilmu ni sungguh-sungguh. Belajar sungguh-sungguh. Baca Quran sungguh-sungguh. Yang ni yang disuruh. Sebab tu tuan-tuan, apa pun kerja kita, buat sungguh-sungguh. Saya ni jadi penceramah. Betul-betul. Jangan jadi ikut lain merapu lah. Tuan-tuan jadi imam. Sungguh-sungguh. Aku nak masuk syurga ni melalui imam. Jadi imam betul-betul. Syurga kita. Kita nak masuk syurga ni melalui apa? Melalui jawatan sebagai cikgu sekolah. Mengajar elok-elok. Elok-elok. Kita nak masuk syurga ni Allah Ta'ala bagi kerja kita driver taksi. Driver elok-elok. Pendek kata tuan-tuan, jalan nak masuk syurga ni terbentang luas pada kita. Melalui apa kerja, apa jawatan, apa amanah yang Allah Ta'ala bagi pada kita. Jadi jangan kita cakap, hang lain lah, hang tu imam. Tiap-tiap hari hang jadi imam, palap sa'ah. Aku lain, aku kerja mancing ikan je. Tak mana sangat nak dapat pahala je. Mancing ikan lagi banyak pahala. Sambil duk mancing zikir pun masalah. Duk mancing kat lombong. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Pahala. Bagi anak ikan, bagi apa anak isteri makan ikan, pahala. Dengan duit ikan tu lah pergi jual. Dia sedekah pula dalam surau. Pahala juga. Walaupun kerjanya hanya memancing ikan. Yang salahnya pergi mancing dalam kolam. Tak payah. Yang tu baru salah. Pergi cilok kolam siapa tak tahu. Yang tu baru salah. Termasuklah kalau kamu Allah Ta'ala uji sebagai hakim. Nabi sebut. Diuji sebagai qadi. Diuji sebagai hakim. Jadikan jawatan itu untuk masuk syurga. Jadi macam mana cara nak masuk syurga? Nombor satu kata dia, fal ya'dil, tolong berlaku adil. Sama ya, orang besar buat salah pun sama, orang kecil buat salah pun sama denda ni. Masalah sekarang ni hak orang besar lain, orang kecil lain. Orang berjawatan lain, orang tak ada jawatan lain, yang ni masalah. Nombor dua kata dia, wa isyaratihi. Isyarat dia pun kena adil, kena tengok tanda-tanda dia. Bukan boleh nak jatuh jawat, jatuh hukuman kot suka. Macam-macam tengok sebab apa dia ni buat, atas sebab apa kelakuan dia macam ni. Yang ketiganya, wa maq'aduhu wa maq'adihi pun dia kena tengok tempat duduk dia. Hakim bukan boleh duduk lepak kedai tom yam macam kita duduk. Sama-sama kita duduk makan tom yam tiga rasa. Siapa tu? Tu hakim. Main duduk lepak kata, "Eh, lepak.
Siapa tu? Hakim tu. Oh, tak boleh tuan-tuan. Ni Nabi sebut ni. Dia bukan boleh lepak kedai berhai botek. Ha, sebab tu kalau rasa tak boleh macam tu, tu saja jadi hakim. Dia tak boleh nak lepak-lepak tuan-tuan kedai mamak kena tosai ke apa ke, lepak-lepak kawan tu. Tak. Dan yang keempatnya kata dia, wa majlisihi pun dia kena tengok di mana dia nak duduk. Ha, yang baru sampai boleh duduk depan ni. Ha, berjarak kamar main depan. Ha, alhamdulillah. Okey, insya-Allah tuan. Agak-agak penuh, duduk sebelah saya insya-Allah. Kita buat forum perdana insya-Allah. Baik, jadi nombor satu. Dia nak bagi tahu pada kita jalan nak masuk syurga ni siapa-siapa pun boleh masuk. Syurga ni luas. Syurga bukan ada limit macam surau kita ni. Kita kalau penuh boleh datang. Tu surau kita. Kita hari ni kalau padat macam ni tuan-tuan, 10,000. Syurga bukan macam tu. Makcik oi. Lepak makcik duduk atas sofa kemas. Saya tengok bila kakak duduk atas sofa tu amboi. Kemas. Tak lama lagi dia pun mari sofa boleh tidur pula. Tak? Sambil dengar ceramah sambil tidur. Surau kita ni ada limit. 200 orang tak boleh masuk dah. Penuh maya raya, penuh maya kat jalan. Penuh. Syurga nanti tak ada macam tu tuan-tuan. Nanti dekat dengan syurga malaikat tak tahan lah. Minta maaf. Syurga penuh. Minta maaf. Tak ada tuan-tuan. Dialog tu tak ada. Minta maaf lah. Syurga penuh. Kita pula baru sampai. Makcik nak baru sampai. Takkan tak boleh satu bagi makcik nak malaikat. Makcik nak faham tak? Penuh syurga makcik nak. Tengok yang ada sekarang tu betul-betul dekat pintu dah duduk je pun. Mana nak muat lagi makcik nak weh. Satu je makcik datang dari manjur jauh menung. Tak ada istilah tu kat nak weh. Sebab Allah Ta'ala kata dah syurga ni seluas langit dan bumi. Wa jannatin arduhas samawati wal ardh. Seluas langit dan bumi. Siapa pun boleh masuk melainkan bagi orang yang tak nak masuk. Syurga ni boleh tak saya masuk? Boleh, melainkan kalau kamu tak nak. Kamu tak nak, tak masuk. Apa dia tanda yang saya tak nak? Tak sembahyang. Kiranya susah. Kenapa kamu tak sembahyang? Senang jawab, saya tak nak masuk syurga. Ha, senang jawab. Ni bila tanya kenapa kamu tak sembahyang? Sakit perut. Uzur. Nanti-nantilah. Tunggu tua sikitlah. Potong aja. Jawab aja. Kenapa kamu tak sembahyang? Saya malas masuk syurga. Kan senang. Baik, hadis yang kedua. Ikut saya baca. Man ata ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu fad'u lahu. Baik, rawahu At-Tabrani anil Hakim bin Amir. Man, siapa? Ata, datang ilaikum, kepada kamu ma'rufan, yang berbuat baik. Fakafi'uh, balah. Kata Nabi, siapa-siapa yang datang pada kamu membawa kebaikan, kata Rasulullah, fakafi'uh, balah kat dia. Balah kebaikan dia. Fa'in lam tajidu, kalau siapa-siapa tak ada benda nak balas, maka kata Rasulullah, fad'u lahu, doalah pada hamba Allah. Baik, jadi ini kedua tuan-tuan. Hadis yang kedua, kita selalu sebut, orang berbudi kita berbahasa, orang memberi kita merasa. Okay, berbuat baik kemudian disuruh berbalas pula. Ha, ni bulan Ramadhan ni tuan-tuan, nak datang lah, tak lama lagi dah. Ada hak muka seronok, ceria Abang Man. Ay, dah nak puasa, ceria lah. Kenapa ceria pula? Kata bazar Ramadhan boleh buka. Saya nak meniaga. Oh, patut dia ceria. Dia nak meniaga rupanya tuan. Ada orang yang wajah dia berseri-seri dah nak mari Ramadhan ni. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Dia suka ada orang yang masam. Bila sebut Ramadan dia tunduk.
yang lepas pun tak qada lagi. Aduh, nak mari pula dah. Yang susah hati pun ada, rasanya baru je puasa udah datang balik. Dia ni silat kelendar ke, nampak? Silat kelendar dia balut dia. Tuan-tuan yang saya hormati, bulan Ramadan bagi orang kita, orang Melayu, dulu-dulu bulan berbuat baik. Ni tengok murai ni penuh. Surau kita dah penuh belum? Belum lagi. Bagi nama agak pengurusi. Dulu cuba tengok, berebut. Malam pertama sampai malam terakhir tu penuh dah. Rogaya sekeluarga, Leman sekeluarga, Jalan Belatuk sekeluarga, Jalan Tiung sekeluarga. Sekarang tuan-tuan, aduh, lebur. Mana pergi ni? PKP kita dia, sudah menang tuan-tuan. PKP kita dia. Pening kepala fikir orang tadi. Zaman kita dulu, bila sebut saja Ramadan, mak kita masak banyak-banyak, dia pasing sana, dia pasing sini, dia pasing 5-6 rumah dia pasing. Tukang hantar kuih kita. Buah Melaka seperiuk buat. Sepinggan sana, sepinggan. Mak pesan pula. Kamu hantar orang makcik Jah. Kata dekat dia, mak nak balik pinggan tu. Ha, faham lah tuan-tuan. Maknanya jangan balas kosong. Makcik Jah balas dengan kuih keria. Kak nak balas dengan kuih karipak. Haji Dolah balas dengan buah Melaka. Nampak? Kita bagi buah Melaka, dia bagi pula buah Melaka. Celaka betul kata dia. Benar-benar. 5-5 orang balas kuih Melaka. Tuan-tuan, dulu-dulu. Zaman sekarang ni berat. Bila kita tanya, Leha, kamu tak bagi ke orang sebelah? Kita pun beli, abang. Oi. Bukan yang buat, beli duit. Nampak? Satu, kita tak bagi dah. Yang keduanya, tuan-tuan, kalau bagi, dah tak berbalas. Nabi ajar pada kita, kalau orang bagi, balas. Jadi, tuan-tuan, jangan tak balas kalau orang bagi pada kita. Orang bagi salam, jawab salam, balas. Jangan masam. Assalamualaikum. Buduk. Kita pun katalah ni, aku pandang baik, dia pekak. Kalau orang senyum, balas senyum. Kalau orang jemput, balas pergi. Orang dah jemput, dah nulis ke? Nulis nuri, jemputan nuri. Pergilah. Kita pula buat jual mahal. Aku kalau tak ada bagi kad anak aku, kan dia tulis kat whiteboard. Ish, tulis siapa boleh tulis? Aku nak kad tu. Kita pun hantar kad. Udah kad putus stek. Aku nak yang keras ke dia. Hei, aku sumbat dengan kertas kamu kak. Apatah lagi kalau dia pernah tolong kita. Dia pernah tolong kita. Kata Rasulullah, balas pertolongan dia. Ustaz, saya pun susah. Saya pun duit haram malam, Ustaz. Oi. Saya nak balas dengan apa? Rasulullah sebut doa. Fad'u lahu doa. Okay, doa. Sebab tu tuan-tuan tak salah doa sebut nama orang. Dalam surau ni. Katalah satu hamba Allah, dia wakaf akaun. Oh, leganya tuan-tuan. Oi. Orang bagi akaun pada surau. Sejuk kita sembahyang. Tu imam habis-habis Al-Fatihah. Baca doa tu, ya Allah, berikanlah kebaikan, panjangkanlah umur, murahkanlah rezeki kepada pewakaf akaun. Sebut. Mudah-mudahan beri kebaikan padanya, ya Allah. Amin. Kuatlah sikit. Kebetulan yang wakaf tu datang. Kena bagi lagi dua ni, nampak tak? Ini langsung tak disebut. Tak disebut satu, tak didoa ke satu. Dan tuan-tuan kena ingat, doa yang paling afdal ialah doa di belakang orang. Apa maksud? Doa dalam keadaan dia tak tahu. Kita balik rumah, kita sembahyang sunat, tadah tangan, ya Allah, hari ni kapek baru datang dalam surau, lega benar, ya Allah, lega dah. Panjangkanlah umur orang yang wakaf tu, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Abang doa pada siapa?
pada orang yang wakaf minta panjang umur. Orang tu dah mati abang, oh udah panjang umur apa. Maknanya minta kebaikan pada si mati, roh si mati. Jadi tuan-tuan, jangan tidak balas kebaikan orang. Kalau tak ada benda nak balas, tolong doa yang baik-baik pada dia. Hadis kedua. Baik, hadis ketiga. Manittaba'a kitaballah hadahu minadh-dhalalah wa waqahu su'al hisab yaumal qiyamah. Baik, hadis rawahu At-Tabrani an Ibni Abbas. Man, siapa? Ittaba'a, siapa yang mengikut? Manittaba'a kitab Allah, yang mengikut hukum di dalam kitab Allah, yakni Al-Quran. Hadahu minadh-dhalalah, Allah Ta'ala akan memberikan hidayah kepadanya daripada kesesatan. Wa waqahu, dan akan memeliharanya, su'al hisab, daripada kejahatan hisab, yaumal qiyamah, di hari kiamat kelak. Tuan-tuan, kita sepanjang setahun PKP, PKPB apa semua ni, macam-macam roadblock kita jumpa. Ada roadblock yang duduk dekat tol, ada roadblock yang duduk dekat jalan kampung, jalan negeri, sempadan negeri, sempadan daerah. Sekarang pula tuan-tuan, roadblock kat traffic light, dia tengok exhaust bising. Tuan-tuan cuba tengok. Kita ni kalau duduk dekat roadblock tu, polis tengok kita, dia panggil jalan-jalan, tuan-tuan rasa apa? Lega. Dia tengok kita jalan, oh lega. Itu nama apa? Hisaban yasira nama dia. Bayangkan di hari kiamat nanti, Allah hisab kita dengan hisab yang mudah. Jalan masuk syurga, jalan masuk syurga. Tuan-tuan nak bayang apa? Setakat lepas roadblock tu pun kita gelak apa sekarang? Polis tak tahan kita dekat roadblock tu pun kita bangga. Saya dia tak tahan. Dah sebulan lah pun cerita. Biasalah, dia pun tak larat nak cek satu-satu kereta juta. Tapi kita dengan sebab dia tak cek kita, sebulan duk menyebang di surau. Saya angkat tangan, dia angkat tangan balik. Lah lepas saya, dia tak tanya apa. Tuan-tuan, oi, besok lusa jumpa balik. Jumpa balik roadblock. Nak mana ni? Kuala Lumpur. Ada surat rentas negeri? Tak ada. Ah, sudah. Kalau kita terlepas di dunia daripada satu-satu sekatan, jumpa lagi lepas tu. Macam kita tak pergi luar negeri, lepas immigration custom dekat KLIA, sat lagi sampai negeri lain, dia check pula. Dia tengok pasport, dia tengok muka, dia suruh tengok kamera, dia suruh letak pula ibu jari-jari telunjuk pula. Dia tengok muka, dia tengok komputer, dia tengok kita. Dia tengok situ, dia tengok kita. Ah, sudah. Sudah, sudah sungguh. Dia suruh kita pergi dalam tu pula. Saya kena sekali agak Australia. Dia tengok saya, dia tengok ni, tengok-tengok saya, kata jenuh aku, kena dah. Kena sungguh. Duduk dalam balang, dia suruh saya masuk dalam balang kacau. Balang tu pusing saya. Aduh. Celah-celah orang ramai. Balang duduk tengah-tengah. Pramugari tengok saya. Saya pula orang kenal. Loh, Ustaz Kazim dalam balang, nak terbang pergi mana pula? Pasal dia tengok dekat jantung saya ni ada warna hijau dengan warna oren. Dia tengok, dia panggil saya, ni warna apa ni? Ni apa benda ni? Dia tanya saya ni. Saya kata, ni jantung. Tahu lah jantung, dia kata. Pasal apa warna kuning? Lah, saya kata, saya ni ada sakit jantung. Saya ni pakai stent. Tu yang tu oren tu stent, saya kata. Ada surat tak daripada doktor mengatakan hang sakit jantung? Haram jelah tuan-tuan. Mana ada aku bawa surat apa? Oh, pening kepala tuan-tuan. Tu di Australia saya pergi.
Tak apa tunjuk-tunjuk surat, tunjuk kata kita dia ada sakit jantung, tak apa. Nun, yang kita nak besok di hari kiamat, malaikat tak tanya apa. Malaikat tengok kita timbang lebih kurang hisaban yasira syurga. Allah lega. Itulah nikmat yang besar. Nikmat dimudahkan hisab di hari kiamat. Jadi tuan-tuan, bagaimana cara nak dimudahkan hisab di hari kiamat? Cara dia ialah Nabi sebut apa? Ittabi'u. Ikutlah kamu semua ma unzila ilaikum mir rabbikum. Apa-apa yang diturunkan oleh Tuhan kamu kepada kamu. Ikut Quran, ittaba'a kitaballah, kata dia. Ikutlah kitab Al-Quran. Kamu akan selamat daripada sesat. Dan di hari kiamat kamu akan dimudahkan dengan hisab yang mudah. Sebab tu tuan-tuan, Al-Quran ni jadi pembela kita di hari kiamat. Dalam kubur pun jadi pembela. Ada orang tanya, ustaz betul ke baca surah Al-Mulk tiap-tiap hari mencerahkan kubur, melapangkan kubur, meluaskan kubur, mencahayakan kubur? Saya kata tak apa, makcik mati dulu, lepas tu telefon saya. Dia kata sebab ada ustaz kata mana ada hadis, kata dia. Baca surah Al-Mulk tu tak ada hadis. Tak apa, makcik mati dulu, saya bekalkan handphone. Apa-apa call bagi tahu. Baca saja dalam hadis ni sebut. Kalau di hari kiamat Al-Quran jadi pembela kita, takkan dalam kubur Al-Quran tak jadi pembela kita? Kalau di hari kiamat Nabi sebut Al-Quran tu pembela kita, dalam hadis ni juga Nabi sebut, di dunia lagi Quran jaga kamu. Apa yang kita takut? Kalau di dunia Quran jaga kita dengan sebab kita baca dia, takkan dalam kubur Quran tak jaga kita? Pandang kau situ sudah. Jadi masalah dia tuan-tuan, kita dah yakin Al-Quran ini menjaga kita, wa waqahu su'al hisab yaumal qiyamah. Masalah kita sekarang ni, berapa ramai yang baca Quran? Yang banyak sekarang baca Facebook. Yang banyak sekarang baca TikTok. Yang banyak sekarang baca WhatsApp. Sebelum tidur baca. Lampu padam, muka biru duk tengok. Bangun pagi dah dia rabah handphone dulu. Nak tengok apa benda pula dah. 24 jam. Quran tak mana. Dia kata tunggu lah bulan Ramadan ni kita baca. Lepas tu habis Ramadan kita tak. Bila nak baca pula? Ramadan, next Ramadan. Habis bila nak jadi teman? Bila Al-Quran nak jadi teman kita dalam dunia, dalam kubur di hari kiamat, kalau kita tak membaca? Jadi tuan-tuan yang saya hormati, jomlah kita baca di Al-Barakah tu. Ada satu hajah umur 78, sehari dia habis 10 juzuk, 78, 3 hari khatam, sebulan 10 kali khatam. Di Al-Barakah tu ada satu hajah umur dia 84, PKP hari tu. Dia nak buat apa? Umur 84, dia ambil pen, dia ambil kertas, dia tulis balik Quran guna tangan dia, habis 30 juzuk. Tulis Quran balik, tulis Quran. Sekarang ni dia duduk baca Quran dengan tulisan dia, hak Quran yang dia tulis. Allahu Akbar. Kalau kita tuan-tuan, kita selagi tak mati tak baca. Lah bila opah baca Quran opah? Bila opah lah baca Quran? Tahun 89. Oh lama dah. Masa tu suami opah meninggal. Itu yang baca tu. Lepas tu tak ada baca dah. Tak ada siapa meninggal, tak ada baca lah. Eloklah opah eh. Tunggu opah meninggal pula. Kami pula akan baca lah. Tuan-tuan, jom kita jadi pembela kita. Cari pembela kita. Pembela kita ialah Quran. Anak belum tentu boleh bela kita. Nah, harta benda ni belum tentu boleh bela kita. Rumah kita belum tentu boleh bela kita.
Tapi Nabi sebut benda yang boleh jaga kita di dunia sampai di hari kiamat, salah satunya ialah Al-Quran. Sebab tu dalam dunia ni tuan-tuan ada banyak jenis. Yang pertama dipanggil Hafiz Al-Quran. Yang kedua dipanggil Qurra, pembaca Al-Quran. Yang ketiga dipanggil Ahlul Quran. Tiga. Dalam dunia ni ada tiga. Satu nama dia Hafiz Al-Quran, orang yang hafaz Quran. Yang kedua dipanggil sebagai pembaca Quran, qari. Baca Quran, qari. Yang ketiga ialah Ahlul Quran, ahli Al-Quran. Tiga-tiga ni bagus. Hafiz Quran bagus, pembaca Quran bagus, ahli Al-Quran pun bagus. Tuan-tuan, tak boleh nak hafiz Quran, jadilah orang yang baca Quran. Tak boleh nak baca Quran selalu, jadilah orang yang memahami Quran, yang mengikut Al-Quran, yang berhukum dengan hukum Quran. Apa makna hafaz Quran tapi tak faham Quran? Apa makna pembaca Quran tapi tak ikut Quran? Yang kita nak ialah ahli Quran, orang yang dekat dengan Quran, orang yang faham Quran dan orang yang mengamalkan Quran. Orang inilah tuan-tuan, mudah-mudahan di hari kiamat nanti akan jadi Al-Quran itu pendinding dia daripada api neraka. Baik, hadis yang keempat. Baik, kita baca hadisnya. Manit taqallah asya qawiyan wasara fi biladihi aminan. Baik, rawahu Abu Nu'aim an Ali. Barang siapa takut kepada Allah, asya qawiyan, sedangkan badannya masih kuat, wasara fi biladihi aman aminan, dan berjalanlah ia ke sana kemari dengan keamanan. Tuan-tuan, hadis riwayat daripada Abu Nu'aim daripada Ali bin Abi Talib. Baik, Nabi sebut dalam hadis ni tentang ada sejenis manusia, manittaqa, yang bertakwa kepada Allah. Yang bertakwa kepada Allah ni yang ikut cakap Allah, yang patuh pada perintah, yang menjauhi segala larangan, yang takut pada Allah, dia tak takut pada yang lain, yang taat sungguh pada Allah, itu dipanggil orang bertakwa. Yang berkali-kali disebut dalam Quran, sampai kita duk sebut dalam khutbah tadi, ittaqullah haqqa tuqatih. Sebut manittaqa, disebut tuan-tuan, wa man yattaqillah, disebut muttaqin. Dan dia pula bertakwa kepada Allah, asya qawiyan, badan dia tegak, badan dia kuat, maknanya dia masih muda. Dalam muda ni taat pada Allah. Oh, yang ni susah tuan-tuan. Berapa ramai orang muda ni masa ni lah nak enjoy. Masa muda ni lah nak buat semua gala-galanya. Nak terbang naik motor masa ni lah. Nak hisap dadah masa ni. Nak perkena cekoroi masa ni lah. Masa ni lah dia nak try semua. Pasal apa? Badan tengah muda, ganteng, sadar. Masa ni lah nak cari markah. Masa ni lah nak cari makwa, pakwa. Tengah muda. Tengok-tengok muda, dia baik dengan Tuhan. Hebat ni tuan-tuan. Berapa ramai dalam surau ni, muda-muda ni, kaki surau. Kan senang nak cari tuan-tuan. Kalau ada, tempah buat menantu saja. Aku booking hang jadi menantu aku. Muda-muda baik. Setengah orang tunggu tua baru nak baik. Tu pun dapat hidayah. Tak dapat hidayah, duk main mahjong tu. Muda-muda lagi dalam keadaan bertakwa kepada Allah. Orang ni hebat tuan-tuan. Inilah salah satu yang termasuk di dalam 7 golongan di bawah arasy. Orang muda yang hati dia melekat pada masjid.
Mudah-mudahan kita, mudah-mudahan anak kita, cucu cicit kita termasuk dalam 7 golongan yang di bawah arasy ni. Kata Nabi, wasara fi biladihi aminan. Maka kata Allah, siapa-siapa yang bertakwa kepada Allah, Allah Ta'ala bagi dekat dia badan dia kuat sihat, dan Allah Ta'ala akan bagi pada dia ni aman di dalam perjalanan dia. Jadi kalau tuan-tuan nak supaya tuan-tuan ni dipelihara oleh Allah, tolong jadi orang baik daripada muda lagi dah. Tuan-tuan tengok Asma binti Abu Bakar, umur berpuluh tahun, tua lah, tapi mata ni terang, gigi ni penuh. Kalau tuan-tuan baca dalam sejarah, bila orang tanya pada dia, sebab apa? Mataku tak pernah tengok benda haram, gigi aku, mulut aku tak pernah cakap benda haram, aku jaga sampai ketua. Tuan-tuan, Allah Ta'ala pelihara Asma binti Abu Bakar tu, kakak kepada Siti Aisyah binti Abu Bakar. Baik, hadis yang seterusnya, man ajriyallah ala yadaihi farajan li muslim farrahallahu anhu kurabad dunya wal akhirah. Siapa-siapa yang dilakukan oleh Allah Ta'ala ke atasnya menjadikan duka cita kepada orang Islam, nescaya dibuka Allah Ta'ala kepadanya duka cita dunia dan akhirat. Baik tuan-tuan, Nabi sebut dalam hadis ni, siapa yang bagi menyusahkan orang, Allah akan susahkan dia di dunia dan di akhirat. Siapa yang bagi orang sedih dengan perangai dia tu, maka Allah akan menjadi dia sedih di dunia dan di akhirat. Jadi tuan-tuan, jom kita hidup bagi orang senang. Jom kita hidup ni bagi orang seronok. Hidup kita ni bagi orang senang dengan kita. Fikirkan tuan-tuan, apa jalan yang nak menyenangkan orang, yang bagi orang suka dengan kita, maka Allah Ta'ala akan buka pintu kesenangan dan kesukaan. Tapi kalau kita ni hidup menyusahkan orang, bagi orang kelang kabut, bagi orang pening kepala, maka Allah akan bukakan juga pintu-pintu kelang kabut pada kita. Jadi senang tuan-tuan, macam mana nak hidup bahagia? Bertakwa. Macam mana nak hidup senang? Bagi orang senang. Macam mana nak hidup tak ada duka cita? Jangan bagi orang duka cita, bagi orang gembira. Sebab tu Nabi sebut 4, basyiru, bagi orang suka, wala tunaffiru, jangan bagi orang jemu, yassiru, bagi orang senang, wala tuassiru, jangan bagi orang susah. Mudah-mudahan kuliah kita malam ni ada kebaikan untuk kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badid syamlahum wa farriq jam'ahum wa syattid kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sallit alaihim kalba min kilabik ya qahar jabari muntaqim. Allahumma ya munzil al-kitab wa ya mujriya sahab wa ya hazim al-ahzab ihzimhum wa ansurna alaihim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.